Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dalam video ni, saya nak tunjukkan cara untuk memadam patch sekiranya berlaku kesalahan. Okey, dalam soalan, dia hanya meminta kita untuk buat patch pada bulan Mac. Sekarang ni, kita tengok patch yang kita ada dekat dalam sistem UBS kita. Kita ada bulan Mac dan bulan April. Untuk patch, kita tak boleh nak simply padam pada kawasan ni sebab tak ada pun butang limit. Dan kita juga perlu padam sekiranya kita tersilap nombor. Okey, kadang-kadang dia bermula dengan nombor 2. Tiba-tiba sales bulan pertama kita pada bulan 2, pada batch yang kedua. Ha, pun kena padam juga dan buat semula. Caranya kita keluar daripada sini. Kita klik housekeeping, ambil administrative tools. Login dengan kita punya UBS, dengan kita punya password. Tools, ambil nombor 6, change patch log, status and pin number, apply. Okay, kita delete mana-mana account, mana-mana patch yang kita nak delete lah, yang kita nak buang. Ataupun kalau kata account tu, patch tu bermula dengan nombor 2, kita delete je semua dan kita generate balik pada transactions tadi. Okay, sekarang dah betul, kita exit je. Okay, lepas tu kita tengok balik kita punya transactions. Organize patches dah siap. Okay, macam ni je saya nak tunjuk. Terima kasih. Bye.